Hydrogen. H. 2. Helium. He. 3. Lithium. Li. 4. Beryllium. Be. 5. Boron. B. 6. Carbon. C. 7. Nitrogen. N. 8. Oxygen. O. 9. Fluorine. F. 10. Neon. Ne. 11. Sodium. Na. 12. Magnesium. Mg. 13. Aluminium. Al. 14. Silicon. Si. 15. Phosphorus. P. 16. Sulfur. S. 17. Chlorine. Cl. 18. Argon. Ar. 19. Potassium. K. 20. Calcium. Ca. 21. Scandium. Sc. 22. Titanium. Ti. 23. Vanadium. V. 24. Chromium. Cr. 25. Manganese. Mn. 26. Iron. Fe. 27. Cobalt. Co. 28. Nickel. Ni.